KPM. Assalamualaikum semua. Apa khabar? Seperti biasa, anda sedang menonton Road to Success SPM 2021. Saya Shamira Nazir dan hari ini saya akan menemani anda di rumah selama satu jam untuk kita belajar subjek yang sangat menarik, iaitu kimia di mana topiknya ialah jirim dan struktur atom untuk murid-murid tingkatan empat. Katanya guru yang akan datang pada hari ini bukannya biasa-biasa kerana beliau mempunyai pengalaman mengajar lebih daripada 13 tahun dan pernah mendapat anugerah perkhidmatan cemerlang, anugerah guru inovasi sewaktu PDP dan banyak lagi. Jadi kalau kita nak tahu siapakah beliau, ayuh kita saksikan terlebih dahulu profil guru. Cikgu Hairul Nisa, Assalamualaikum Cikgu. Apa khabar Waalaikumsalam. Cikgu? Waalaikumsalam. Sehat Cikgu? Sehat, Alhamdulillah Mira. Selamat Hari Raya Cikgu. Selamat Hari Raya Mira. Ah, dalam kita sibuk membuat persiapan untuk Raya ini yeah. Cikgu, oh. ah, mungkin Cikgu boleh cerita sikit persiapan ataupun persediaan Cikgu sepanjang Hari Raya ini, untuk sambut Hari Raya ini. Okey, persiapan itu adalah sederhana saja. Uh -huh. Kita buat sederhana saja. So tadi sebelum datang pun saya dah masak dah rendang, wow. dah rebus, dah ketupat. Ah, tak sabar nak makan sekejap lagi. Ya, yeah, yeah. betul. Dan saya yakin mereka di rumah Oh, mesti tak sabar nak sambut raya juga hmm, Tapi ah, dalam tak sabar nak sambut raya pun yeah. Macam Mira kata lah Terus tonton juga Didik yeah. TV Rancangan ini sampai ke hujung Sebab uh -huh. cikgu hari ini Nak terangkan teknik Bagaimana cara uh -huh. nak jawab Ataupun nak faham uh -huh. Topik kita pada hari ini Kan yeah. cikgu? Ya, yeah, topik bab oh. dua hari ini Bab dua yeah. Iaitu jirim dan struktur, <laughs> struktur atom, atom. Okey, okay. okay, baik cikgu Sebelum kita mulakan kelas Macam biasa cikgu yeah. Kita kena sanitasi tangan Okey, boleh Memandangkan dalam norma baru okay. Jadi silakan cikgu right, Baik, Mira Okey Silakan. Okey. Bila cikgu sudah sanitasi tangan, okay. barulah saya pula. Okey. Okay. Cikgu, bila kita kena sanitasi tangan uh -huh. ni kan cikgu, maksudnya yeah. kita dekat rumah ni kena sentiasa ada hand sanitizer betul. ni? Betul. Yeah, ya, betul Mira. Kena sentiasa ada. Uh -huh. Uh -huh. Jadi bila ada tetamu nak datang raya rumah, bolehlah Kena guna hand sanitizer, yeah, ya? Betul, Mira. Wah, okey. Inilah Cikgu Nisa kita. Boleh saya panggil Cikgu Nisa, boleh, ya? Boleh, ha, boleh, Myra. Cikgu Harun Nisa atau oh. Mesra, siapa Cikgu Nisa? Mm -mm. Dari Maktab Tentera Diraja Kuala Lumpur. Ya. Yeah. Baik. Cikgu, uh, saya dia fahamkan <laughs> ini... Sini, Mira? Boleh letak sini, Myra? Boleh, silakan. Okay. Mm -mm. Saya dia fahamkan ini bukanlah kali pertama Cikgu yeah. berada di uh, Road yeah. to Success mm -mm. ni kan? Ya. Uh, kalau sebelum ini dan uh -huh. yang hari ini yeah. apa yang cikgu nak fokuskan? Okey, kalau sebelum ni saya datang uh -huh. untuk road to success 2020 2020 okay. untuk memberi sedikit tips teknik untuk uh, bagaimana menjawab soalan kertas 2 kimia. So untuk kali ini saya datang okay. untuk mengajar topik bab 2 tingkatan 4. Uh, yang merupakan topik uh, dalam KSSM yang baru ni lah. Wow. Oh, yeah. Maksudnya bila ada uh, pertukaran daripada oh. KBSM kepada KSSM, yeah. mungkin ada tukar juga ke cikgu daripada bab hmm. di dalamnya macam mana? Ya, yeah, ada. Oh. Tapi tak adalah banyak sangat. Macam bab dua ni, ada sedikit hmm. saja penambahan lah. Okay, yang lain tu kekal macam sebelum ini. Wow. Jangan risau, senang sahaja. Macam uh -huh. uh -huh. cikgu kata, senang sahaja <laughs> ya. <yeah. laughs> Nampak cikgu kita uh, bertenaga bersemangat nak ajar yeah. walaupun kita nak sambut raya ni yeah insyaAllah boleh. Uh, uh, kita teruskan. Ha uh, uh, subjek uh. ni pun uh, kalau ikutkan macam mana cikgu? Subjek kimia ni susah ke senang uh, sebenarnya? Cikgu? Subjek kimia ni dia tak susah pun. Dia uh, berkait dengan kehidupan harian kita, Mira. Apa yang uh -huh. kita buat sebenarnya berkait. Ah uh, so jangan risau. So hari ini apa yang kita nak belajar? terutamanya berkait dengan kehidupan harian kita ah wow. wow. itu chemistry is uh -huh. awesome chemistry uh -huh. is awesome, but tapi itu pandangan mm. cikgu yeah. cikgu uh -huh. dah ajar lebih 13 tahun dah uh, so, cikgu insyaAllah. kata chemistry is awesome, awesome. <laughs> senang pada cikgu tapi uh -huh. kita nak dengar pula pandangan uh -huh. daripada calon-calon SPM kita yeah. tentang subjek kimia ini ayo Baik. kita saksikan okey dide tv KPM Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya 436852, Temangkup Putra Sajen, Rumah Hadi bin dari Matab Keteri Diraja. Bagi saya subjek kimia ni sangatlah menyeronokkan kerana melibatkan proses dalam kehidupan. Sebagai contohnya, kalau kita nak buat aiskrim, ia akan melibatkan proses pembekuan di mana perubahan keadaan jirim daripada sesai kepada pejal. Dengan ini, saya mengharapkan agar semua rakan-rakan mendapat A plus dalam subjek kimia untuk SPM 2021. Salam sejahtera. Saya 389373 Putra Kanan Darun AKM Kanaga Singam dari Maktab Tentera Diraja. Tahukah kawan-kawan? Bab 2 merupakan topik paling asas dalam mata pelajaran kimia. Kita akan mempelajari tentang struktur atom di mana atom mempunyai tiga subatom atom iaitu proton, neutron dan elektron. Saya yakin bahawa jika kita berusaha kita akan mendapat grade A plus dalam kimia bagi SPM 2021. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya 436876 Putra Kanan Muhammad Usman Zah bin Jafri. Pada pendapat saya, sajak kimia adalah satu subjek yang sangat seronok kerana saya dapat menjalankan pelbagai aktiviti yang menarik. Antara aktiviti yang menarik saya jalankan ialah eksperimen untuk menentukan takat lebur dan takat buku naftarina. Saya berharap agar kita sama-sama dapat berusaha dan mendapat keputusan A+ bagi setiap punya untuk SPM 2021. DD TV KPM Baik, itu dia pandangan calon-calon SPM kita tentang subjek kimia ni ada yeah. yang kata saya suka kimia senang ada juga yang rasa mm -hmm. macam uh, saya mungkin perlu faham lebih yeah, lagi tentang subjek ini kan macam-macam uh -huh. pandangan tapi saya yakin pandangan mereka itu semua uh -huh. akan berubah uh, terus jadi suka dan faham mm -hmm. subjek ini mm -hmm. lepas uh, mereka dah dengar penjelasan mm -hmm. dan juga follow kita punya kelas Road to Success SPM 2021 ni, Cikgu. Okey, Cikgu. Uh, sebabkan kita pun dah nak mulakan kelas, uh -huh. tapi macam biasa, kita ambil nafas dulu, kita bertenang dulu, uh -huh. kita berhenti berhat seketika, Cikgu. Boleh? Okey, boleh. Okay, anda di rumah, uh -huh. jangan ke mana-mana. Kita kembali selepas ini, hanya di Road to Success SPM 2021. Didek TV KPM. Didik TV KPM Baik, kembali kita di Road to Success SPM 2021 masih lagi bersama dengan Mira dan juga Cikgu Nisa di mana hari ini subjek kita merupakan kimia untuk tingkatan 4 dan topiknya bab 2 iaitu jirim dan juga struktur atom. atom. Tapi sebelum kita mulakan kelas kita, aa, macam kita tahu kita bakal sambut Hari Guru tidak lama lagi pada 16 Mei. Jadi di atas meja ini bersama dengan Mira ada physical card untuk Mira bacakan. Mira nak ambil warna hijau lah dengan baju raya saya yang berwarna hijau ni. Okey, kita baca dulu. Wow, cantiknya kad ni. Okey, ada rama-rama semua. Kita baca dalam dia dulu. Wow, thank you teacher. We love you teacher. Ada butterfly, ada bunga semua. Thank you. Uh, dan pahantannya merupakan Shazwin Senada Kuma, Sekolah Jenis Kebangsaan Tamil Melaka Kubu, Program Pendidikan Khas Integrasi PPKI. Terima kasih adik Shazwin untuk kad Hari Guru ini. Dan kepada anda di rumah pun, meriahkan anda punya media sosial dengan hashtag Terima kasih cikgu untuk sambutan Hari Guru ini pada 16 Mei di mana temanya merupakan Beguru Demi Ilmu Bina Generasi Baharu. Okey, dalam kemeriahan kita nak sambut Hari Raya tidak lama lagi ni cikgu. Mm -hmm. cikgu kita pun Kita kena bersemangat. Kita kena bersemangat ah, dan yeah. di studio pun bukan hanya ada saya seorang sahaja, mm -hmm, betul, ada anak-anak murid cikgu mm -hmm. sekali. Yeah. Cikgu bawakan dari Matap Tentera di Raja Kuala Lumpur. Yeah. Di mana tu calon-calon SPM kita. Wah, assalamualaikum semua. Apa khabar? Hai. Wow, itu dia. Lengkap berbaju Melayu. Yang Muslim. Nak sambut hari raya? <laughs> okey. Tak sabar. Ya, yeah, tak sabar kan? Okey, kita pun ada juga kawan daripada... Oh, berbilang bangsa, cikgu. Yeah. Ada Melayu, Chinese dan juga India. Ya, yeah, betul. Wow, okey. Um, mungkin kita boleh minta calon-calon SPM ni untuk perkenalkan diri mereka uh -huh. terlebih dahulu. Silakan, calon SPM kita yang pertama. Adik Jasim Aziz, silakan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya 436917. Pemangku Putra Sajen mm -hmm. Muhammad hmm. Jasim bin Abdul Aziz dari Company Fosrot. Mari kita terokai ilmu kimia bersama-sama. Wow, itu dia. Okey, seterusnya. Hmm. Calon SPM kita yang kedua. Cheng. Hai semua. Saya 39, 39 putra kanan Antonio dari kami dia jom kita mempelajari kimia. Wow, okey. Terima kasih. Seterusnya kita ada calon SPM kita yang ketiga, Adik Muhammad Zuhaili, silakan. Selamat ada ya semua. Saya Pak Gina, Zul Menang, pemangku putra sarjana Muhammad Zuhaili Mat Zalam di kepada company Alpha. Ingat juga sebelum nah, sebenarnya. Wow, okey, <laughs> baik. Yang keempat, silakan calon SPM kita, adik Darshan. Hai, salam sejahtera semua. Saya 38939, memang kutu saja dalam sains dan like program dan dan saya amat berminat dengan kimia. Wow, amat berminat dengan kimia ya. Baik. Dan yang kelima, kita ada calon SPM kita yang kelima, Muhammad Hazim. Silakan. Hai, assalamualaikum semua. Saya 436976, Putera kanan Muhammad Azim bin Muhammad Atiyah dari company hotel. Dan saya dah tak sabar nak belajar kimia. Okey, tak sabar nak belajar kimia. Itu yang kita mahukan. Dan yang terakhir sekali, kita ada Muhammad Amar Ridwan. Silakan. Hai semua. Saya 436894, Putera kanan Muhammad Amar Ridwan bin Baharin dari company Eco. Mari kita belajar kimia bersama-sama. Wow, okey baik. Terima kasih semua. Sangat bersemangat. Mereka perkenalkan diri masing-masing dengan saya uh, ada kod mereka eh. Mm -hmm, betul tu, Mira. Mhm. Mm, tak sabar dan teruja nak belajar untuk topik a Tingkatan 4 Bab 2 ini iaitu jirim dan struktur atom. Baik. Yeah. Kalau mereka pun semua dah nampak tak sabar, mm -hmm. saya dan juga yang di rumah apa lagi. Ya, yeah, betul. Jadi silakan Cikgu Nisa. mulakan okay, kelas. Okey, boleh. Terima kasih Mira. Sama-sama. Okey, so kita nak pergi pada topik hari ini iaitu Bab 2 jirim dan struktur struktur atom. Okey, dalam bab ini kita ada dua, empat subtopik iaitu yang pertama 2.1 konsep asas ciri. Okey, yang kedua kita ada perkembangan model atom. Yang ketiga kita ada struktur atom dan yang keempat kita ada isotop dan penggunaannya. Okey, dah ready guys? Dah tak sabar rasanya semua? -hmm, -mm, ready. Okey, so kita pergi seterusnya iaitu Okey, jom kita berkenalan dulu dengan uh, konsep asas jirim. So sebelum tu rasanya putra-putra MTD ni dia dah belajar dah Mira. Masa tingkatan 2 tak silap saya. Uh, okey, so boleh tak di antara putra-putra ni memberikan kepada cikgu okey contoh-contoh jirim yang berada di sekeliling kita. Hmm. Boleh ke? Saya main. Okey. Ya Zuhaili. Silakan Zuhaili. Contoh-contoh jirim. Uh -huh. Yang pertama adalah ketupat men. Ketupat. Ketupat. Okey. Okey betul ketupat. Baby ah so ah okay. tahu lah nak raya kan. Bagus ketupat. Selain daripada mm. tu? Selain men. Ah siapa tu? Dashen men. Okey Dashen. Saya jiran cecai men. Botol Cicai. air. Ah, botol air. Ah, hmm. tak apa. Jadi, apa Dashan dia tak puasa, tak apa. lagi dia uh -huh. boleh minum air. Ah, yeah. okey sebab tu dia ingat air. Alright, terima kasih. Ah, itu antara contohlah ah, jirim yang berada di sekeliling kita. So mari kita pergi kepada apakah yang dimaksudkan dengan jirim. jirim. Ah, jirim. So jirim ini adalah sesuatu yang mempunyai jisim dan memenuhi ruang. So kalau kita bagi definisi, make sure kita letakkan jisim mempunyai jisim dan memenuhi ruang. Seterusnya jirim terdiri daripada zarah-zarah yang halus dan diskret maksudnya kita tak nampak mira dengan mata kasar kita mm -mm. dan seterusnya jirim wujud dalam tiga keadaan iaitu pepejal cecair dan gas so seperti di paparan ini, cikgu ada tunjukkan contohlah antara jirim so dalam bentuk pepejal adalah batu bentuk cecair macam Darshan cakap tadi okay air mineral water seterusnya dalam bentuk gas adalah Asap lah hmm. daripada cerobong-cerobong factory, kilang dan sebagainya. Itu antara contoh lah. Okey. Seterusnya kita nak pergi pada perubahan keadaan jirim. Okay. Kita tahu jirim ni boleh berubah. Okey. Daripada pepejal kepada cecair, cecair kepada gas. So, sebagai contoh. Sebagai contoh dalam kehidupan harian kita. Mira, pernah tak kita tiup balon? Okay. Ah, tiup belun kan? Kena, so, cikgu. bila nak sambut birthday party dan sebagainya, hmm. kita tiup belun. So, bila kita tiup belun, apa yang berlaku bila kita tiup belun? Belun tu akan mengembang, cikgu. Ya, yeah, belun tu akan mengembang. Hmm. Menunjukkan udara telah masuk ke dalam belun tu. So, menunjukkan udara itu mempunyai ruang dan mempunyai jisim. Ah pandai. So seterusnya kalau kita perhatikan kepada gambar yang cikgu tunjukkan di paparan skrin ini, so cuba cuba bagi contoh ataupun nama bagi proses yang berlaku pada gambar raja pertama, gambar kedua, ketiga dan keempat. Ah, ha, boleh ke? boleh. Mira boleh bagi contoh yang pertama. Saya cikgu eh. Ha, Baik. Ya. Saya yang pertama tu. Aha. Uh, ice cream ke cikgu? Ya, yeah, ice cream. Nampak hmm. tak dia, apa yang terjadi pada ice cream tu? Ice cream tu cair cikgu. Cair. Pandai Mira. Lepas ni cikgu belanja ice cream kat Mira. Okey. Ha, nanti nanti lepas buka puasa saya, cikgu saya belanja. Saya nak dia raya cikgu boleh. Nak ada dia raya ha, boleh boleh <laughs> boleh. Okey. Okay. So uh, kita nak tanya juga pada pandangan putra-putra semua, apakah hmm. yang berlaku pada uh, gambar raja kedua, ketiga dan keempat? Boleh? Boleh. Aa. Siapa nak jawab? Saya, ma'am. Okey. Ah, okay. Aa, okay. Aa, bagi proses pertama, proses tersebut merupakan proses peleburan, ma'am. Ah, proses peleburan. Macam Mira cakap tadi kan, ais krim itu mm. mencair, so dia proses peleburan. Seterusnya, yang nombor dua. Ada yang nak cuba? Saya, ma'am. Okay. Silakan, uh -huh. Jasim. Gambar kedua tu menunjukkan proses pembekuan, Ma'am. Pembekuan. Ah daripada cecair dia membeku menjadi ketulan ais. Mira, oh, tengok betul. ais ni, tengok ais krim ni menduga betul. Saat kita <laughs> bulan puasa tak ni kan. Apa? Kita nak, daya dah. Ah, nak raya dah. Ha, nak raya dah. Uh -huh. Okey, seterusnya gambar rajah ketiga. Saya, Ma'am. Okey, ah pendidihan. Pendidihan. Ah nampak tak bubble tu kan? Itu uh -huh. sebenarnya daripada cecair dia nak bertukar kepada gas. So pendidihan. Pandai, hmm. Ong. Oh, Okey, seterusnya yang keempat. Saya, ma'am. Silakan, okay. Amal. Gambar keempat menunjukkan proses kondensasi, ma'am. Kondensasi. Ha, selain daripada kalau kita tengok kat cawan ni, kalau kita pakai cumi mata pun, Mira, kalau kita pergi ke tempat, daripada tempat yang sejuk, tempat yang panas, dia akan beruap. Mm -hmm. ha, so itu antara proses-proses uh, kimia yang berlaku dalam kehidupan harian kita. That's why lah like Cikgu cakap tadi, kimia is awesome. Ha, yeah. Kan? Okey, seterusnya, Mira. Okey, kalau macam tu, Okey betul so kita dah semak jawapan daripada putra daripada uh, apa Mira tadi pun dah betul so ini antara jawapan daripada gambar rajah yang ditunjukkan alright seterusnya okey macam uh, cikgu cakap tadi okey saling perubahan keadaan jirim jirim boleh berubah daripada pepejal kepada cecair cecair kepada gas Uh, so bila ada perubahan so adalah nama proses yang terlibat okey mira sebagai contoh mm -hmm. pepejal bertukar kepada cecair melalui proses peleburan mm -hmm. okey daripada pepejal nak bertukar kepada cecair okey eh sorry daripada cecair nak bertukar kepada gas melalui proses pendidihan ataupun penyejatan okey so satu lagi okey dia proses yang kalau tengok eh murid-murid kat rumah sana boleh tengok kalau yang tengok cikgu tulis merah ni dia merupakan Suatu uh, satu proses yang mana melibatkan kita kena serap haba. Uh, proses tu melibatkan penyerapan Haber. haba. So kita ada satu lagi iaitu haba dibebaskan. Ah uh, okay. So seterusnya okay kita boleh juga mira kalau mm -hmm. tengok dekat sini pepejal ni dia boleh tukar terus kepada gas. Uh, so proses yang berlaku adalah pemerjawapan mira ah ha, pemerjawapan apa contoh pemerjawapan ni ah ha, dalam kehidupan harian kita dia, dia sangat dekat dengan kita contohnya cikgu bagi satu kalau kita letak ubat gegat kan ubat gegat dalam almari kan ha, tak nak ada binatang serangga apa semua tu akhir sekali ubat gegat kita tu lama-lama dia akan mengecil. Betul. Ah, mengecil. So itu merupakan satu proses pemejal wapan daripada pepejal kepada cecair. Okey, seterusnya kita tengok pula apa yang berlaku pada aero ataupun anak panah yang berwarna biru ni. Ah, so dia pertukaran daripada gas kembali kepada cecair, cecair kepada pepejal. So di sini haba dibebaskan. So kena tengoklah betul-betul di mana ada yang haba diserap ada haba yang dibebas dibebaskan so kalau tengok dekat sini gas kepada cecair kondensasi cecair kepada pepejal adalah pembekuan kita nak buat aiskrim kat rumah kan mm -hmm. so kita perlu letakkan aiskrim tadi tu dalam peti ais nak buka puasa nanti nak sambut mm -hmm. raya nanti boleh makan aiskrim dengan kawan-kawan tapi yeah. jangan lupa jaga SOP pandai mm -hmm. okey seterusnya kita ada yang terakhir iaitu daripada ce, gas bertukar kepada pejal. So namanya pengendapan. Pengendapan. Okey. So seterusnya. Alright. Okey, kalau tadi kita tengok ada perubahan daripada pepejal cecair kepada gas. Okey, so kita tengok dalam keadaan pepejal bagaimana zarah disusun dan tenaga kinetik serta daya tarikan. So yang pertama untuk pepejal ni kalau tengok zarah disusun secara padat dan teratur Tenaga kinetiknya zarah adalah rendah. Kenapa rendah? Sebab tenaga kinetik ni dia, dia bergerak. So dia bergerak di tempat dia saja, di paksi dia saja. So tak ada pergerakan banyak, so rendahlah. So daya tarikan antara zarah adalah kuat sebab dia berdekatan antara sama lain. Seterusnya so, cecair, kalau tengok kat sini padat tetapi tidak teratur susunan zarah dia mira. So seterusnya tenaga kinetik zarah lebih tinggi daripada keadaan pepejal tadi. Kalau pepejal tadi dia statik, ini seway dia bergerak bergerak dalam ni lah larutan dia itulah. Okey seterusnya gas kalau kita tengok zarah berjauhan. Kalau tengok gas ni zarah dia berjauhan di antara satu sama lain. lain. So bila zarah berjauhan tenaga kinetik dia akan tinggi. Seterusnya daya tarikan antara zarah jadi lemah. daya tarikan ingat ya murid-murid kita kena sebut lemah. lemah ataupun kuatlah macam di atas tadi pepejal. Alright. Seterusnya Okey kita nak tengok pada pengkelasan jirim. Okey, kita dah sebut tadi jirim tadi apa kan? Mira kan, hmm. Belun tadi pun adalah jirim. So, jirim wujud dalam dua keadaan, dua bentuk ni. So, pertama unsur dan satu lagi sebatian. Kalau tengok unsur dia terbahagi kepada dua. Ha, ah, anak-anak murid semua tengok betul-betul. Atom dan molekul. Atom ni adalah zarah neutral, tunggal. Satu je mira, ha, atom dia. Tapi kalau molekul ni dia lebih daripada satu. Gabungan atom tu lebih daripada satu. Okey, seterusnya kalau tengok pada sebatian, sebatian terdiri daripada molekul dan ion. Tetapi kat sini ada molekul, ada molekul. Pada unsur pun ada molekul. So apa beza dua um, benda ini? Maksudnya apa beza dua zarah ini? Molekul pada unsur, molekul pada sebatian. Ada tak anak murid mem yang boleh tolong jawabkan? Ah, ha, boleh. Ada? Silakan. Dashan. Beza molekul dalam unsur dan molekul dalam Aha. sebatian adalah dan molekul dalam unsur ada sejenis unsur saja. Manakala molekul dan sebatian ada lebih dari satu jenis unsur. Ya, yeah, satu jenis. Maksudnya kalau molekul dalam unsur, dia ada satu jenis. Maksudnya kalau oksigen, oksigen sahajalah. Maksudnya O2. Okay, selain daripada itu, kita ada hidrogen, H2. Okay. Kalau untuk molekul dalam sebatian, dia lebih daripada satu jenis. Contohnya, H2O. Kita ada uh, unsur hidrogen dan unsur oksigen. oksigen. Ha, so, itu antara contohlah. So seterusnya kita ada ion. Apakah itu ion? Ion ni datang daripada atom. Uh, atom. Sama ada atom itu menderma elektron ataupun menerima elektron, ianya akan bertukar menjadi ion positif dengan ion negatif mira. Okey. Okay. So itu antara uh, pengkelasan jirim. So ini adalah okey gambar rajah uh, graf bagi lengkung pemanasan naftalena. Okey, kita nak pergi kepada satu proses iaitu peleburan. Dalam proses peleburan ini Mira, kita kena belajar satu benda iaitu takat lebur. So, kat mana takat lebur tu sebenarnya? Ah, kalau kita tengok ni, ais ni kita panaskan dia dia jadi ah, separa, maksudnya pepejal dan cecair dan akhirnya jadi cecair cecair. Okey, so apa yang berlaku? So, kalau kita tengok kat sini, pepejal ni kalau kita panaskan Mira, kalau kita panaskan, kalau kita duduk di bawah panas matahari, apa yang berlaku pada kita? Apa, ah, apa makeup berlaku cair, chai ah, cikgu? Apa kita cair. Lagi satu, mestilah kita nak pergi pada tempat yang redup kan, yeah, maksudnya panas. Betul. So pergerakan kita tu laju. So begitulah juga dengan pepejal. Hmm. Okay, apabila kita panaskan pepejal itu, suhu meningkat daripada A ke B. Okay, so daripada A bergerak kepada B. So apabila dipanaskan, zarah menyerap tenaga haba lalu bergetar dengan lebih cepat. Ah, ha, bergetar. So kerana tenaga kita ...genetik semakin bertambah. So dia tak melebur lagi Mira. Hmm. So bila sampai dekat B ni barulah peleburan berlaku. Okey, peleburan berlaku di mana tiada peningkatan suhu daripada B ke C kerana tenaga haba yang diserap akan digunakan untuk mengatasi daya tarikan antara zarah sehingga pepejal bertukar menjadi cecair. Walaupun kita panaskan dia tapi dia tak bergerak naik suhu Mira kerana hmm haba tadi telah diserap. Ini adalah uh, uh, apa, perkara paling penting lah kena murid-murid uh, kena ketahui lah. Okey, seterusnya dia akan menjadi cecair. So cikgu nak tanya kepada uh, mungkin kepada Jasim, boleh Jasim? Okey, di manakah nilai takat lebur itu sendiri Jasim? Ah. Kalau nilai takat lebur dalam lekuk pemanasan uh -huh. ni, ma'am, ia uh -huh. dia pada titik B, ma'am, iaitu 80 degree Celsius, ma'am. Ya, yeah, 80 degree Celsius. Ini sebagai contoh, eh, ya, lengkung pemanasan ni, iaitu 80 degree Celsius. So, Jasim, boleh tak bagi ke, ma, tahu, ma'am, apakah yang dimaksudkan dengan haba, per, ah, sorry, takat, per, takat lebur? Ah, apa maksud boleh, maksud takat lebur? Ya. Yeah. Kalau takat lebur tu mam ma dia pertama adalah suhu tetap apabila Aha. sesuatu bahan itu melebur daripada keadaan pepejal kepada cecair pada tekanan tertentu Ya, Yeah, very good Jasim. Okey nanti uh, collect duit raya eh jangan lupa <laughs> tau. Ha <laughs> ah, okey ah, ada duit raya cikgu sediakan. Okey itu yang dimaksudkan dengan takat lebur. Hmm. Okey diharap pelajar-pelajar dekat rumah dengan yang dalam online sekarang dengan cikgu ni pun sama-sama dengan cikgu faham eh Mira. Hmm. Ah, jangan sibuk nak pergi main macun, jangan. Yeah. Ah, stay Okay, tunggu cikgu Okey, seterusnya so, Ini adalah lengkung pemanasan uh, Graf bagi lengkung pemanasan Penyejukkan Kalau tadi kita nak panas Sekarang hmm. kita nak sejukkan dia So, apa yang berlaku dekat sini uh, Cecair tadi Kita nak buat aiskrim kan Ingat eh So, cecair akan bertukar kepada pepejal. So, apa yang berlaku Okey, boleh baca dekat sini eh Kalau tengok dekat sini uh, Pada E Titik E ni Okey Suhu menurun daripada E kepada F Okey, apabila disejukkan zarah membebaskan haba lalu bergerak dengan lebih perlahan dan kerana itu kehilangan tenaga kinetik. Ha, sejuk sejukkan tak payahlah nak pergi mana-mana sejuk hmm. duduk rumah. Ha okey. So apa yang berlaku dekat sini adalah pepejal menjadi cecair. Ha masa ini apa yang berlaku? Apa yang berlaku? Belajar-belajar di rumah sana. Ya yeah, pandai. So apa yang berlaku pembekuan telah berla berlaku. berlaku. Alright. So pembekuan daripada pepejal menjadi cecai. Okey, so boleh baca dekat sini, okey, tiada penurunan suhu dari F ke G kerana apa? haba tadi tenaga haba yang dibebaskan ke persekitaran diimbangi ah, oleh apa? oleh tenaga yang terbebas apabila zarah menarik okey ah, antara satu sama lain untuk membentuk pepejal. Okey, so, so kat sini kita pun nak cari di manakah nilai takat beku kita. Okey, boleh siapa-siapa tolong cikgu, tolong ma'am. kat mana nilai takat beku? Siapa nak cuba? Okay, Silakan Om. Okey, ah bagus eh. Semua bersemangat. Ha, ah, okey. Tak beku adalah 80 darjah Celsius, Ma'am. Aha. Wow. Okey. Okey. Betul Cikgu? Eh ah betul, betul. Okey. Okey, Om nak duit raya ke? Ah boleh, boleh. Nah, nanti ah <laughs> nanti main bagi. Okey. Alright. So apa maksud tak beku Om? Tak beku ialah suhu malah apabila sesuatu bahan terbuka daripada cecair menjadi pepejal pada tekanan tertentu. Yes, awesome. Oh, macam nilah. That's welah right, cikgu sayang boy-boy yeah. RMC ni. Yeah. Ha bagus. Uh -huh. Ha bersemangat. Macam tu yang kita nak. Okey, so itu yang kita nak belajar pada hari ini iaitu takat lebur dan takat beku. beku. Ha so pelajar-pelajar di luar sana, Mira hmm. dia kena tahu apakah definisi takat lebur dan takat beku. Ha okay. dah faham eh? Okey kalau dah faham cikgu pergi slide seterusnya ah kita nak pergi jom uji diri ah dah belajar dah kan okey dah belajar dah seronok dah so, kita nak pergi jom uji diri siapa nak jawab soalan pertama iaitu bahan yang manakah merupakan unsur Unsur? a yeah, air. b nitrogen dioksida c karbon d glukos ah siapa nak jawab mira boleh ha. mira teka jawab kan oh siapa-siapa nak jawab, oh, siapa okay. siapa nak jawab? Oh. oh ramai nak jawab ni okay, Siapa nak lagi Okey, okay, saya teruskan. baru nak angkat tangan juga. Silakan, Uma. Hmm. Uh, jawapan dia C, karbon dia. Ya, karbon merupakan un, unsur, unsur pandai. Sorry. Ha. Okey, nanti okay. eh kita collect duit raya. Ha, banyak dapat duit raya bayaran sini. Okey, so soalan yang kedua. Antara yang berikut, yang manakah menunjukkan jenis zarah dan jenis zarah yang betul bagi setiap sebatian? Okay. kita ada A, B, C dan D. Ah uh, Mira rasa cuba teka Mira. Saya teka kan? Ha teka saya je. Rasa. Saya rasa. Uh, hmm. saya tembaklah cikgu ha, boleh tembak, ke? Ah tembak boleh. Okay, saya ha. pilih um, B, lah cikgu. B. Okey, hmm. apa kata pelajar yang berada di dalam talian betul tak? Ah uh, mungkin... Kakak Mira you cakap betul tak? Ha, mungkin ada yang tahu jawapan boleh ha. cuba. Silakan. Saya cuba. Okey, silakan Dasan. Hmm. Jawapan dia adalah B, ma'am. Wow. Okey. Ye. Wah, betul. Ye. Okay. Wow, pandai. Okey, Mira nanti cikgu bagi duit raya eh. Ha, ya. Tunggu, kita pandai. Kita kongsi dua dengan Dasha. Ah, ha, kongsi okay. dua dengan Dasha. Rasanya Dasha bagi semua kat Mira tu. Okey. Okey, okay, seterusnya. Uh -huh. Okey, jom uji diri yang ketiga. Okey, seterusnya. Nyatakan jenis zarah yang wujud dalam wayar kuprum. Okey, wayar kuprum. Apakah jenis Uh, uh, zarah yang wujud. So kita ada atom, molekul, ion. So jawapan dekat sini adalah Ah uh, kita ada atom. Okey, hmm. seterusnya so, Lily mengeringkan rambut lepas mandi kan. So apakah nama proses yang terlibat? <coughs> Sorry, hmm. apakah nama proses yang terlibat semasa pengeringan rambut? So itu jawapan dia apa Mira? Ha jawapan ha. apa yang terlibat? baik ha, ya ha. penyejatan, penyejatan. dipercecai kan dia akan kering rambut kita itu kan hmm. so yang terakhir untuk hari ini iaitu nyatakan perubahan terhadap pergerakan zarah air apabila rambut dikeringkan so apa yang berlaku pada zarah air dia akan bergerak secara bebas dengan lebih laju so okay. itu saja untuk kali ini Mira. Okey. Right. Kita sambung lepas ni Mira? Okey, boleh cikgu. Terbaik. Ah okay. uh, sebabkan mereka semua pun dapat banyak jawab dengan betul. Yeah. Saya pun tadi dapat jawab lah betul kan cikgu. Okey betul. Tu, kita berhenti berhajat seketika. Anda okay. di rumah jangan ke mana-mana sebab lepas ni cikgu nak bagi soalan yang lebih banyak lagi. Kalau nak tahu, kita kembali selepas ini hanya di Road to Success SPM 2021. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Baik, kembali kita di Road to Success SPM 2021 masih lagi bersama dengan Mira dan juga calon-calon SPM 2021 dari Maktab Tentera Diraja Kuala Lumpur yang sangat aktif menjawab soalan Cikgu. Berlumba-lumba masing-masing nak jawab kan? Sangat bagus. kita kekalkan lagi momentum ni sampai ke penghujung ya Cikgu? Ya, yeah, boleh Mira. Baik Cikgu, boleh. di uh, segmen yang kedua ni pula kan. Mm -hmm. Tadi kita dah puas menjawab soalan-soalan. Yeah. Apa mm -hmm. pula kali ni Cikgu nak terangkan? Okey, memandangkan kita masih lagi dalam topik jirim dan struktur atom sekarang kita nak pergi pula kepada subtopik yang kedua iaitu perkembangan modal model atom. Ah sorry, perkembangan model atom. So kita nak tahu bagaimanakah rupa bentuk atom ini. Okey, sebelum tu kita kena kenali dulu. Okey, zarah bagi sub atom. Okey, apakah zarah-zarah uh, yang berada dalam suatu atom itu. Okey, so yang pertama kita ada proton. Okey, proton, yang kedua kita ada neutron, yang ketiga kita ada elektron. Okey so bila kita dah tahu apakah itu subatom ah uh, so kalau senang nak ingat kita guna penlah PEN ah -E uh, pen sebab proton elektron neutron mm -hmm. so kita tengok pada simbol dia mesti ada simbol cas dan C. so simbol bagi ketiga-tiga subatom ini dia huruf kecil eh Mira so kita ada simbol bagi proton P neutron kita ada N dan simbol bagi elektron adalah E uh, semua huruf kecil eh ingat eh murid-murid semua so cas dia kalau tengok kat sini bagi proton bercas positif 1 neutron ah uh, 0 kosong elektron adalah negatif satu. Okay. So jisim kat sini kalau kita tengok, okay, dia lebih berat kepada proton dan neutron iaitu membawa satu-satu. Manakala elektron adalah uh, satu bahagi dengan 1840. Uh, ha, dapat 0.005 mira banyak. ah, ha, dia punya kosong itu. Okay. So kalau kita tengok lagi dekat sini, Okey ini kita kata struktur atom tadi itulah. So kalau kita tengok nukleus mengandungi proton dan neutron. So dalam suatu atom, kat mana kedudukan proton dan neutron tadi? Dia berada di tengah-tengah ni. Ah yang berwarna merah sama dengan baju raya cikgu ni, merah. Ha yeah. okey. So dekat situ nukleus manakala ah elektron ah nampak tak yang bergerak-gerak tu? Ah Mira, so itu hmm. adalah elektron. elektron. Okey. seterusnya Okey, sekarang ni kita nak pergi kepada uh, ahli sains yang telah menyumbang banyak dalam penemuan ataupun uh, struktur atom ini. So kita nak berkenalan. Yang pertama kita ada John Dalton. Okey, pada tahun 1766 hingga 1844, apa yang telah John Dalton temui? Okey, so John Dalton kata jirim terdiri daripada zarah yang dipanggil atom. Okey and then atom ialah jasad berbentuk sfera. Okey sfera yang kecil dan tidak boleh dimusnahkan atau dibahagi lagi. Itu daripada John Dalton. Mm -hmm. Okey seterusnya kita ada JJ Thomson. Okey JJ Thomson kata menemui zarah bercas negatif. Ah siapa yang bercas negatif tadi Mira? zarah. Uh, zarah Zara tadi kita ada uh, proton, uh, elektron, neutron. Yeah. Ah siapa yang bercas negatif tadi? Of course lah e elektron. elektron pandai Mira. Seterusnya, ya. atom sebagai sfera yang bercas positif dengan beberapa elektron di dalamnya. So JJ Thomson ni jumpa elektron. Okey, ingat tu. Seterusnya kita ada Ines Rutherford. Ines Rutherford jumpa apa? So beliau mengatakan nukleus sebagai pusat atom, okey, dan seterusnya menemui zarah bercas positif yang dinamakan pro proton. proton. Alright. Okey ke? Boy RMC okey lagi? Masih okey? Semua okey. Okey, Ben. Okay. Okey, okay, bagus. Okey, kita sambung. Okey, so ini seterusnya kita menjumpai proton. Seterusnya kita ada a uh, nilbor. Okey, Neil boleh, kata apa? Dia kata elektron tadi Mira yang bergerak dalam atom tadi tu, dia bergerak kat mana? Bergerak dalam petala yang dikelilingi oleh nuklear. So bergerak dalam petalalah. Ha, ah, okey. So nampak kat situ dan akhir sekali kita ada James Chadwick. Okey, ahli sains kita mengatakan dan menjumpai izara dalam keadaan neutral iaitu dinamakan neutron wujud di dalam nukleus. Ha dekat center ni Mira, dia hmm. ada nukleus ni dalam nukleus ada proton dan neutron. So neutron menyumbang hampir separuh daripada jisim sesuatu atom. Seberat so, suatu atom tu tertumpu di mana? Di dalam nukleus tu sendiri Mira. Okey, so kita ada lima tokoh ahli sains yang telah memberi sumbangan terhadap perkembangan suatu model atom. So kat sinilah kan kalau tengokkan Mira banyak kan hmm. ahli tokoh tu? Betul. So boleh ingat ke lima-lima tokoh tu? Boleh cikgu. Boleh kan? Amira memang pandai, bijak. <laughs> ah okey chemistry dia A. Eh. So kita nak tanya boy RNC, macam mana dia ingat tokoh-tokoh ni? Ada tak siapa yang nak bagi tips kepada pelajar-pelajar kawan-kawan di luar sana? Aa, Ada? Siapa nak kongsikan tips? Sila. Cara untuk mengingat tokoh ni. Silakan Dasyen. Hmm. Dasyen. Okey. saya saya mengingatkan tokoh menggunakan bahasa lain eh? Bahasa Yaitu... apa tu? Eh? Bahasa Poland. wow, Poland. Poland. Okey, teruskan. Ini dia. Okey. Maksudnya jajib niskan. Uh -huh. Yang bermaksud saya membawa jeep. ah, uh -huh. dan... dalam bahasa Melayu dia, membawa maksud saya membawa jeep. Okey, okay, teruskan. Okey, kalau anda lihat, J.A. itu maksud John Dalton uh -huh. dan Atom. Uh -huh dia jumpa atom. Uh -huh. Lepas tu Jeep dia ada dua tokoh iaitu JJ Thomson uh -huh. yang menjumpai elektron uh -huh. dan Ernest Rutherford uh -huh. yang menjumpai proton. Mhm. Uh -huh. Pastu dalam Niels ada seorang so tokoh nama dia Niels Bohr Yang jumpa shell ataupun dalam bahasa Melayu petala. Mhm. Uh -huh. kan yang di James Chadwick yang menjumpai neutron. Mhm. Uh -huh. ha, Wow. so, yeah. ha. So itu antara tips yang boleh digunakan oleh pelajar-pelajar di luar sana, Emira, ya, mm -mm. untuk mengingat tokoh-tokoh sains ini. Okey, apa so, dia tadi cikgu? Jajib, uh, jajib Nil, uh, Nis, Anis, Kain. Nis Ah, uh, Sekali lagi, Darshan. Silakan Darshan lagi sekali. Jajib, Nis, Kain. Kain. Darshan angkat Darshan. Okey. Ah, uh, Jajib. Ya, yeah, kalau kita tengok situ. Jajib, Jajib. Nis, Ha, ah, ya. ha. Ni sekarang maklumlah bahasa Poland dia guna dekat sini. <laughs> yeah. okay, ha, ah, tak kisahlah bagaimana cara sekalipun uh -huh. dia nak ingat. So, itu antara tips lah. Ah, bukan hmm. senang eh, nak belajar di Maktab Tentu Diraja. Banyak betul oh. aktiviti dan sebagainya. So itu antara tips-tips lah yang pelajar-pelajar gunakan untuk nak capai SPM straight A+. Ya yeah, Mira? Okay. okay. seterusnya kita nak pergi ah pergi terus kepada jom uji diri yang keempat. Hmm. So iaitu kenyataan berikut merujuk kepada sumbangan ahli sains terhadap perkembangan idea tentang struktur atom. So, penemuan elektron. Ah, kenyataan tadi kata dia menemui elektron dan elektron tersebar sepanjang atom berbentuk sfera. Hmm. Agak-agak kan, boy semua, siapakah ahli sains tersebut? Hmm. Ah, ada yang nak jawab. Siapakah ahli sains tersebut? Ya, siapa tu? Silakan Zuhaili. Ya. Okey, berdasarkan apa yang gadis cakap tadi, gadis miskan... Jadi so, nissan. Buktian itu tu uh -huh. bermaksud, uh, JJ Thomson dan elektron. Jadi yeah. jawapan dia ialah C, JJ C. Thompson. C. Okey, jom kita wow. tengok jawapan betul tak? Ya, yeah, betul. Tahniah. Okey, okay, Zuhaili bagus hmm. eh. Maksudnya dia ingat daripada tadi hj nip scan tu, so hmm. boleh ingatlah JJ Thomson. Okey. So seterusnya Mira, kita nak pergi pada sub topik yang ketiga iaitu struktur atom. Ha, dah tahu dah tadi atom tu bagaimana? Ada apa dalam atom? Subatom dia siapa, kan, Mira So sekarang ni kita nak pergi pada nombor proton dan nombor nukleon. Ah. Ha. So dalam topik bab 2 ni kita ada dua dua nombor yang kena ingat. Uh, wajib ingat itu nombor proton dan nombor nukleon. Kalau kita tengok kepada jadual ni Mira, tengok mm -hmm. betul-betul, okey. Kalau kita tengok, kat sini kita ada bilangan proton, bilangan neutron, kita ada nombor proton dan nombor nukleon. Mm -hmm. So daripada uh, jadual ini, cikgu nak tanya Mira lah kan, dekat oh. natrium ni Mira. Baik. Uh, okay. dekat natrium ni, apa yang membezakan kat sini kalau Mira tengok? Okey, saya nampak ada satu huruf satu nombor tu besar sikit daripada yang lain. Ah, besar kan? Okey, satu nombor yang besar, apa yang sama? Yang sama ialah 11. Yes, pandai Mira. Aa. So, apa yang sama tu adalah bilangan proton mm. ataupun nombor proton. Okey, nombor proton tu kalau kita tengok dekat sini definisi dia merujuk kepada bilangan proton yang terdapat di dalam nukleus suatu atom. Maksudnya kalau nombor proton dia 11, bilangan proton dia Mira adalah 11. 11. So hmm. senang saja definisi nombor nombor proton. Sekarang kita nak pergi pula tadi Mira kata dia banyak, 23 ni banyak daripada yang lain-lain. So siapakah 23 ini? Ah hmm. dia merujuk kepada nombor nukleon. Bagaimana nak dapatkan nombor nukleon? Nombor nukleon diperolehi daripada uh, jumlah jumlah bilangan proton hmm. dan neutron. Maksudnya Mira nak dapatkan 23 ni kita kena tambah bilangan proton 11 bilangan neutron 12. So bila kita tambah dua ni dia akan menghasilkan 23. Senang kan? Senang. Ha, senang. So itu adalah nombor nukleon. So bagaimana cara nak ingat? So nombor nukleon bersamaan dengan nombor proton tambah dengan bilangan neutron. Ataupun kita boleh sebut bilangan proton tadi sebab dia sama kan? Tambah dengan bilangan neutron. Ah, so jangan keliru ya murid-murid dekat luar sana okey bersama dengan cikgu kita belajar bersama-sama. Ah okey mungkin hari ini, besok nak raya ataupun lusa nak raya kita tak tahu bila nak raya. So kita belajar bersama-sama. Okey yeah. masih ada masa lagi ni. Betul. Ah betul kan? Okey seterusnya. Ah okey ni yang cikgu suka ni tentang struktur atom. Alright kita dah pergi pada struktur atom mm -hmm. di mana tadi cikgu cakap ada nombor proton dengan nombor nukleon. So untuk atom yang bersifat neutral, atom kita ni mira dia neutral. Okey, mm -hmm. dia neutral. Okey. So bilangan proton dia tadi mesti sama dengan uh, nombor proton. Nombor proton sama dengan bilangan proton. Dan bila cikgu sebut dia neutral, maksudnya bilangan proton dia juga sama dengan bilangan elektron sebab cas dia sama kan positif dengan negatif kan so hmm. dia uh, proton dengan elektron dia akan sama so sebagai contoh kita tengok kat sini uh, atom oksigen mempunyai 8 proton so berapakah bilangan elektron dia 8 juga. ah 8 juga, juga. juga kenapa hmm. sebab dia adalah new? Neutral. neutral neutral so bilangan proton dengan elektron imbang seimbang so tak ada yang bercas negatif positif so atom tu adalah neutral So seterusnya kita tengok dekat bawah ni bagaimana kita nak mengira bilangan neutron. Okey, kalau diberi contohnya nombor nukleon macam tadi Mira, 23 tetapi soalan dia minta bilangan neutron tetapi dibagi bilangan proton. So senang saja kacang goreng, betul tak? Hmm. Ada yang nak jawab tak? Cikgu nak pilih Ong lah, ada tak? Ong Silakan, ong ah ha, ong bagaimana kita nak dapatkan jawapan ni berapakah bilangan neutron bagi atom natrium 12 20 3 11 akan dapat 12 so bilangan neutron adalah 12 eh 12 ah ha, 12 eh, eh pula eh <laughs> okey ong confirm eh so jawapan dia 12 so tolak daripada mana ong dari 20 tiga dan sebelas. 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 Alright, good. So kita tengok jawapan dia betul tak? Ya, yeah, jawapan dia adalah 12. 12. ah, pandai. Bagus. Maksudnya tak tidur ni. Yeah. Bagus. Ha, ah, <laughs> bagus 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 bagus. ah, alright. So seterusnya kita nak pergi pula kepada yang seterusnya, perwakilan piawai bagi atom. Banyak tak Mira kita belajar hari ini? Banyak cikgu. Banyak kan. Hmm. Ha okey. Rasanya tak payah makan ketupat dah. Kenyanglah <laughs> belajar topik atom hari ini. Okey, seperwakilan so, PY bagi atom. Ah atom ni pun dia nak mewakilkan diri dia, nak represent diri dia bagaimana? Hmm. Ah ha, kan. So ada cara dia. So setiap unsur mempunyai nama dan simbol yang tersendiri. Ah macam cikgu. Cikgu nama Hairunisa binti Kahleh. So singkatan simbol cikgu singkatan dia tu nickname tu HK. Ah senang kan nak ingat HK. Ah. So sama juga dengan unsur. Hidrogen simbol dia apa? H. H. Ah tak susah pun kan. Kalau helium He, lithium Li, beryllium Be. Ah kena tengok betul-betul. Beryllium Be. Okey kalau boron B. Ah, dia ada beza tu. So kena hati-hatilah bila kita uh, mempelajari unsur dan simbol bagi unsur tersebut. Seterusnya simbol yang mewakili nombor proton. Okey, kita dah belajar nombor proton tadi. Hmm. Kita dah belajar nombor nukleon tadi. So macam mana kita nak represent nak tunjukkan dia dalam suatu unsur tu? So ditunjukkan seperti gambar rajah di bawah ni lah. Okey, so macam mana? Siapa nak letak di atas? Di atas adalah nombor nukleon. Ah, nombor nukleon A itu represent nombor nukleon. Mm -hmm. Manakala Z tadi adalah nombor proton. Mm -hmm. Jangan salah susun. Mm -hmm. Ah, okay, mak suruh susun ha, ah, kuih raya, dia pergi buat benda lain. Mm -hmm. Ah, hilang. Ah, okay, yeah. so kita susun betul-betul. So simbol unsur ni kita letakkan dengan simbol X lah. Okay, so kalau lah cikgu jelma kan tadi. Yang Mira cakap tadi, natrium tadi kan. So bagaimana? Ah, so dia punya susunan bagi natrium adalah nombor nukleon dia. 23, nombor proton dia 11. Nampak susunan dia cantik eh? Ah begitu. So dia punya simbol natrium adalah N Na. Ah so make sure Na bukannya Na macam ni. Salah. Okey, sebab natrium ni N tu, uh, huruf besar. And then following uh, huruf tu mesti huruf kecil lah. Okay. Okey Mira. Alright. Ah, okey kita nak pergi pada jom uji diri yang kelima. Uh -huh. Jom uji diri yang kelima. Yang kat rumah jangan pergi mana-mana lagi. Tunggu. Uh, ah, tunggu. Mana? tunggu. Jawab soalan cikgu ni dulu. Uh -oh. Okey. Mak suruh pergi kedai. Tunggu. Okey, jawab soalan ni dulu. Okey, atom klorin mempunyai 17 proton dan 18 neutron. So ambil highlighter, kita highlight ataupun bulatkan perkara penting. Uh -huh. Ah, okey dah bulatkan. So dia minta apa? Soalan kata kirakan nombor proton, hmm. Uh -huh. dan nombor nukleon atom klorin serta tulis dalam bentuk a z x dalam bentuk perwakilan py. Hmm. Uh -huh. Ah, agak-agak apa jawapan dia, Mira? Okey, apa ah. kata kalau kita tanya ha. uh, Hazim, boleh tak cikgu? Tak dengar lagi suara dia ni. Ah, boleh-boleh boleh. boleh, boleh. Hazim ha. silakan. Boleh, ma'am Silakan. Ah. Uh. Dia kita lihat di soalan tersebut. Ha. Uh, mem tak nampak mem soalan. Ah, tak nampak? Okey. Okey. Uh, tak nampak ya? So, okey kat nampak, sini nampak. Ah, nampak pula. Okey. <laughs> Banyak silakan main Hazim. betul Hazim, ni. Okey, silakan Hazim. Seperti yang soalan tertulis di situ, atom klorin mempunyai 17 proton dan 18 uh -huh. neutron. Aha. Uh -huh. Jadi nombor okay. proton sama je dia dah tertulis kat situ 17 proton. Uh -huh. Jadi nombor proton bagi bagi atom x ni ialah 17. 17. Okey. Dan Maksudnya? nombor nukleon, nombor nukleon ni pula ialah hasil tambah hmm? nombor proton dan bilangan neutron. Okey, tambah. Jadi kita beri tambah 17 dan 18. Ah, ha, dapat berapa? Okey, nombor nukleon bagi atom klorin ialah 35. 35. So macam mana kita nak susun? Macam mana kita nak tunjukkan dalam bentuk perwakilan p awal? So. Saya tengok tulis, mem. Ah nak kena tulis. Okey. Okey, ha Hazim ni pelajar daripada kelas 5 Alpha yang memang hmm. ambil Science Stream lah. ha Science Tulane. Okey, seorang pelajar yang memang aktif di dalam kelas. Okey, hmm. tahniah. Cikgu ucapkan pada Hazim. Okey, haa. <laughs> ah, okay, dia nak, tulis ni, dia nak tunjuk. Lho. Nampak ke tu? Okey, tunjuk Hazim. Okey. Wah, wow, okey. Kita nampak 35 tu. Aha. Uh -huh. Atas sikit, Hazim. Okey, 35, 17 dengan klorin. Alright, yeah, very good. Ya, yeah, cikgu nampak. Okey, jom kita tengok. Okey, betul Hazim cakap tadi. Nombor proton, bilangan proton dia adalah 17. Mm. Nombor nukleon tambah, eh. Murid-murid di luar sana. 17 campur 18. Hasilkan 35. So, bagaimana perwakilan pihawai dia akan jadi? Tada! 35, 17, klorin, CL. Okey, bagus. Tahniah kepada pelajar-pelajar daripada Matap Tentera Diraja. Alright. So, kita pergi pada seterusnya. Okay, rajah struktur atom dan susunan elektron. Kalau kita tengok kat sini, macam mana kita nak lukis mira struktur hmm. atom ni? Kita tahu dia bulat. Macam mana kita nak susun? Nak letak kat mana elektron kita? Proton, neutron tadi kat mana kita nak letak? Okey, jangan risau. Cikgu bantu you all hari ini. Okey. So, dalam paparan ni cuba tengok semua sekali. Kita perlu lukis nukleus. Nukleus mesti ada di tengah-tengah. Okey, dalam nukleus ni, okey sebenarnya dalam nukleus ada apa tadi? Proton dan neutron. Tapi kita tak perlulah tulis lagi dekat sini. So, kita boleh labelkan katalah X kat sini kan? Okey, lepas tu tengok pada petala pertama. Make sure lukis nukleus dulu baru lukis petala pertama. Maksimum boleh isi mira dua. Baik. Dua elektron sahaja. Jadi bila dah uh, maksimum dua, pergi pada petala yang kedua pula iaitu isi maksimum lapan. Ah, so kita ada lapan lah. Dua, empat, enam, lapan. So petala ketiga pun sama iaitu maksimum lapan elektron. So untuk um, uh, topik ni kita belajar nombor atom daripada satu hingga dua puluh lah. Mm -hmm. So that's why kita kata petala ketiga tu maksimum lapan elektron. Okay, jangan lupa kita juga ada elektron valence. Apa itu elektron valence? Ah, Mira. Elektron mm -hmm. valence kalau Mira ingat balik masa belajar dulu dia adalah elektron yang berada di mana? Di petala terluar. Baik. Ah, Petala telur dia ada yang ketiga kan? So, berapa hmm. bilangan dia Mira? Ada lapan cikgu. Lapan. Pandai Mira hmm. ni. Tak pernah mengecewakan. <laughs> <Jika. laughs> Okey. So, ada lapan elektron. Uh -uh. Maksudnya, lapan elektron itu merujuk kepada elektron. Elektron balance. So, pelajar-pelajar di luar sana, jangan lupa elektron balance merujuk kepada elektron yang berada di petala telur. Okey, seterusnya cikgu nak bawakan, ini penting sebab dalam kadang-kadang peperiksaan selalu ditanya, selalu disuruh, minta pelajar-pelajar lukis struktur atom. Struktur atom ada dua, Amira. Eh, yang, yang hmm. pertama, rajah susunan elektron. Okey, rajah susunan elektron. Yang kedua adalah rajah struktur atom. Jangan tersalah faham. Okey, cikgu highlight kan. Rajah struktur atom, satu lagi rajah susunan elektron. Hmm. So, apa hmm. beza dia, Mira? Nampak tak? Hmm. Ada beza tak? Ada, cikgu. Ah, ha, kat mana beza tu, Mira? Uh, saya rasa da dekat dalam dia cikgu. Ah dekat dalam dekat hmm. mana tu? Dalam nucleus. Ah pandai yang lain sama kan susunan ah. elektron dia iaitu sebab dia adalah aluminium atom aluminium so dia punya susunan dia 283 sebab proton dia adalah 13 so elektron pun 3 13. Oh okey. Ah 13. Nampak ya tulisan cikgu ni? 13. So susunan dia 283 283. So yang membezakan bila kita lukis uh, struktur atom dengan susunan elektron, susunan elektron tak perlu nyatakan berapa proton, berapa neutron dalam nukleus. Hmm. Hanya letakkan simbol. Okey, nice. aluminium simbol dia Al. Okey, kalau bagi rajah struktur atom kena tunjuk kena tunjuk. Uh, nanti kita tengok ada soalan berkaitan dengan struktur atom, okay. dengan susunan elektron. Alright, boleh Boleh faham? Okey, Mira boleh. Pun cikgu. Dah lama dah tinggal kimia dia <laughs> boleh faham ah <laughs> nukleus yeah. yang berbeza dekat sini. Okey. Alright, seterusnya kita uh -huh. nak pergi kepada topik uh -huh. yang terakhir. Subtopik terakhir itu isotop dan penggunaannya. Okey, isotop dan penggunaannya. Kalau tengok dekat sini, nampak macam kembar kan, Mira? Ya, yeah, betul. Ah, cikgu. cikgu suka tengok pasangan kembar. Sebab sama juga dengan unsur-unsur. Ah, senyum dia orang ni kan. Ada kembar ke? Okey. Ah, okay. Bukan okay. kapal couple, eh? kembar. Yeah. Ah, kembar. Okey. So, kalau kita tengok dalam kehidupan kita ada kembar. Kembar dua, kembar tiga kan. Hmm. Sama lah juga dengan kebanyakan unsur. Ada dua isotop, ada tiga isotop. Ah, so, cikgu suka bawakan perumpamaan begitu. Senang nak faham. Okey, so apakah yang dimasukkan dengan isotop? Mm. Ah, okey. Isotop merujuk kepada apa? Kepada atom-atom bagi unsur yang sama. Nampak tak Mira? Mm. Macam hidrogen ni, sama kan? Right. Mm -hmm. Kita ada hidrogen, hidrogen, hidrogen. Okey, unsur yang sama mm -hmm. okey dengan mempunyai bilangan proton yang sama. Bilangan proton ni kat mana Mira? Atas ke bawah? dekat atas. Atas ke bawah? Dekat bawah. Bawah. <laughs> dekat bawah. So tengok bilangan proton dia sama. Satu, satu, satu. Okey. Uh, apa yang membezakannya adalah tetapi bilangan neutron yang berbeza. Uh, bilangan neutron ni boleh juga kata tetapi nombor nukleon yang ber berbeza. Beza. Alright. So kita rasa cikgu rasa hmm. okey kita kena faham dulu betul-betul apa ini masukkan dengan isotop. Okey hmm. kalau tadi tadi kita ada hidrogen kat bawah ni kita ada klorin. Okey Mira, cikgu rasa kita berhenti dulu setakat ni. Yeah. okay. anak-anak murid cikgu pun nak berehat sebentar rasanya Mira? Ya, yeah, betul okay. tu cikgu. Nah, ha. Okay, terima kasih kepada okay. cikgu dan uh -huh. juga kepada semua murid-murid uh, ataupun calon SPM 2021 kita dari Matab Diraja Kuala Lumpur uh -huh. atas uh, semangat yang diberikan, momentum yang diberikan sangat bagus dan terbaik. Okey cikgu, sebelum uh -huh. kita akhiri, kita punya uh -huh. kelas uh, Arusus Asas SPM 2021 ni mungkin ada okay. sikit ucapan raya dari cikgu. Short and sweet je cikgu. Okey, saya nak ucapkan selamat hari raya kepada bonda saya yang tercinta Yang berada nun hmm. jauh di Perlis Mak walaupun tak dapat balik kampung yeah. Mak kakak belikan baju raya kat mak Alright oh, Itu saja Itu dia Okey daripada okay. Uh, Calon-calon kita Ada sedikit selamat hari raya saja Okey Maybe Satu, dua, tiga Selamat Hari raya. Selamat hari raya. Selamat Okey. Okey, selamat hari raya kepada semua. Maaf Zahid Batin. kita jumpa lagi di waktu yang lain pula. Kalau nak tahu saja apa, jangan ke mana-mana. Hanya di Road to Success SPM 2021. Bye. Assalamualaikum. Bye. Selamat hari raya. Bye. Bye. Selamat hari raya. Dide TV KPM. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera anti ucapkan kepada anak-anak sekalian nama anti Aizura Razak dan anti merupakan ibu kepada Bibi sajen Karin Lokman bin Safriza daripada Golf Company Okey, di sini Aunty ingin mengucapkan selamat maju jaya dan selamat menempuhi SPM 2021 kepada seluruh batch growers yang sejak kebelakangan ini telah banyak menghadapi dugaan dan cabaran di dalam pembelajaran. Aunty yakin anda semua adalah anak-anak yang uh, cemerlang, anak-anak yang kuat dan bersemangat uh, untuk menghadapi apa-apa cabaran dan rintangan yang mendatang. Dan uh, untuk Paper Kimia, Uh, segala yang kita rasakan sukar akan berubah menjadi mudah sekiranya kita berusaha dengan gigih dan kita istiqamah. Jadi, uh, anti doakan uh, anda semua mendapat keputusan yang cemerlang uh, dan mendapat A-plus untuk kertas kimia dan juga A-plus untuk setiap subjek SPM. Assalamualaikum dan juga salam sejahtera saya Umi kepada putera Muhammad Hafiqayum bin Farid daripada Miri, Sarawak Doa Umi agar semua anak-anak batch KSSM SPM 2021 ini dapat mengikuti pembelajaran dengan baik dan penuh bersemangat walau apa juga keadaan sekalipun Untuk subjek kimia ini adalah satu subjek yang sangat penting yang perlu dikuasai oleh anak-anak kelas sains Oleh itu, jangan kata susah dahulu cari jalan penyelesaian yang terbaik untuk kuasainya Umi berharap agar anak-anak dapat menggunakan pelbagai medium yang ada di samping bimbingan daripada guru-guru di sekolah. InsyaAllah boleh Sekian daripada Umi yang jauh di mata, dekat di hati